Tap, tap, tap. Say hi. Sarap, sarap, sarap. Sakap, sakap. Kakap, ha? Oh, oh. Tengah, tengah, tengah. Hai, kambing. Alah. Kambing. Kambing, kambing. Kambing. Beja mukanya. Okey, serang lagi. Iya. Letak dia aruh ke. Serang ikan. Mana ini yang nyambing ke? Apa tu? Ila. Iya. Hey, hai. Belen pulu. Kapang hai umat aku ke tiga bang. Kena tiga bang si hai. Kerape barang we. Si. Ya hai, bawang bawang we. Si ha. Memang pun pun mati hajar eh. Si ya, mantap ah, mantap mantap.